kita minta semua teruskan sokongan ya, biar let us continue. Ha, kita continue lagi supaya Selangor lebih maju pada masa akan datang. Saya yakin dengan sambutan-sambutan daripada penduduk sekitar, respon yang positif, kita dapat kerja kuat lagi dalam masa-masa yang ada ini untuk kita pastikan kejayaan. Kita nak sumbang satu kerusi untuk Pakatan Harapan dari Kerajaan Perpaduan di negeri Selangor untuk Dun Sekincang.